Assalamualaikum, selamat tengah hari. Kita sekarang berada di Pantai Esplanade Borneo Sarawak. Kita tengah mancing. Kita pasang pukat dulu 2 inci dan setengah inci. Kita cari ikan kemurak. Ni buih-buih ni dia selalu main dekat sini. Dekat buih-buih ni ikan kemurak banyak. Kita dah dapat lebih kurang 1 kilo. Umpan padu. Ni setengah inci. Kita pakai setengah inci tadi. Ini kita pakai 2 inci. Ada besar sikit. Umpan. Yes. Okey, kita setting dulu. Baru 3 joran dipacak. Harap ada strike lah. Okey. Kita setting dia double hook. Pakai seko. Seko ikan kemurak double hook. Perambut sedepa. Sebab ombak ni kuat, arus ada. Kita pakai sedepa perambut dia. Kuat arus ni. Kita baling paras pinggang, baling dekat beruan sana. Ada ombak tu. Selepas ombak tu kita baling. Di situlah ikan main. Kadang-kadang pun tepi ni pun dia main juga ni. Pari-pari sekilo, 2 kilo, 3 kilo. Let's go. Kita tunggu strike. Handsome Giant Travelly strike last. Ayah. Let's go.